Saintis telah menemui bunian di Gunung Jerai. Wait. What? Oh, spesies ketam baru. Hai, saya Acap dan ini ketam Geosesama bunian. Geosesama bunian ni merupakan spesies baru yang ditemui di Gunung Jerai. Ia ditemui pada altitude 1150 meter dari paras laut. Ia ditemui oleh para pengkaji daripada National University of Singapore dan juga Universiti Malaysia Terengganu. Nama Geosesama bunian datang daripada perkataan bahasa Melayu iaitu bunian yang membawa maksud orang gaib. Alah, makhluk mistik yang duduk dalam hutan, orang bunian tu yang selalu duduk sembunyi orang kalau orang tu lawa, orang tu handsome tu. Nama tersebut diberi sebab ketam ni warna dia sangat cantik dan sangat menyelah. Macam orang bunian kan selalunya pakai lawa-lawa, pakai cari cantik, pakaian dia macam terang tang-tang menyelah macam tu. Spesies ni warna dia kuning terang ataupun warna gelap dekat separuh bahagian atas bawah dia. Manakala dekat separuh bahagian bawah badan pula dia berwarna hitam ataupun kelabu gelap. Jadi kalau kita tengok kat sini dia ada dua kontra warna yang berbeza. Jadi nampak menyelah. Kalau tengok dekat memang nampak cantik lah. Genus yang spesies ni diklasifikasikan, genus Geosesama ni juga turut dikenali sebagai vampire crab, ketam Pontianak. Geosesama bunian ni ia merupakan ketam air tawar. Ketam ni tinggi-tinggi atas Gunung Jerai tu ni tak perlu pergi keluar ke bang? Tak. Geosesama bunian ni dia adalah ketam yang wholly freshwater. Ia tak perlu bermigrasi pulang ke laut untuk bertelur. Tambahan pula lagi satu benda yang menariknya, telur Geosesama bunian ni kalau menetas, ia akan terus keluar anak ketam juvenile. Kesimpulannya di sini, tak semua ketam tinggal dekat dalam laut. Ada yang tinggal dekat dalam sungai, ada yang tinggal dekat dalam sawah, ada yang tinggal dekat atas gunung. Kita boleh tengok dekat sini betapa menariknya biodiversity di Malaysia walaupun hanya sekadar pada ketam. Korang berminat nak tahu mengenai spesies baru dan biodiversity di Malaysia, boleh follow channel ni untuk dapatkan ilmu dan pengetahuan yang baru.